Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris Klan. Bekas pembantu kepada Teresa Kok telah ditahan oleh SPRM. Tetapi mengapakah saya merasakan yang penahanan ini lebihnya nak cover line untuk menutup cerita ketidakadilan SPRM? Well, macam fishy je kan? Kita intro dulu! <tik> la, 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 <tik> la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Belum lagi reda berkenaan dengan kisah bekas pegawai kepada mantan Perdana Menteri yang ke-9 Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ditahan oleh SPRM baru-baru ini berhubung dengan penemuan 170 juta ringgit dalam pembagian bantuan itu. Tengok-tengok kita dikejutkan lagi dengan penahanan dua orang pegawai ataupun bekas pembantu kepada ahli Parlimen Seputih iaitu Teresa Kopp. Pada peringkat awalnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Teresa Kok yang telah memaklumkan kepada media tentang penahanan bekas-bekas pembantu beliau itu. Di mana beliau mengatakan bahawa mereka ini ditahan mungkin kerana ucapan yang telah dituturkan oleh Teresa Kok dalam parlimen berkenaan dengan isu integriti. Tetapi itulah. Kalau itulah punca mengapakah mereka itu ditahan memang kelakarlah. Sebab satu itu, itu sekadar ucapan dekat parlimen kot. Ucapan dekat parlimen ini tuan-tuan dan bosan dilindungi imuniti undang-undang. Jadi alasan Tessa Kok tu memang kita cakap terus terang agak pelik dan kelakar serta tak boleh diterima sebenarnya. Tengok-tengok didedahkan tuan-tuan dan puan-puan sekalian rupa-rupanya bekas pembantu Tessa Kok itu ditahan kerana disyaki meminta dan juga menerima suapan sebanyak RM500,000 berkaitan dengan pembelian smart dan juga smart TV pada harga yang melampau tinggi berbanding harga sebenar. Dia cerita ni macam ni. Sekarang ini, di bawah Trisa ada satu program tau untuk membekalkan smart TV dan juga smart board ke sekolah-sekolah. Di mana setiap sekolah sepatutnya mendapat 5 unit smart board dan juga 5 unit smart TV. Untuk kos bagi 3 papan pintar dan juga 3 smart TV yang dibekalkan di sekolah. Okey, ni 3 unit eh. 3 unit masing-masing. Jumlahnya total-total lebih kurang dekat RM55,300 tetapi jumlah yang telah dibelanjakan oleh sekolah-sekolah itu mendapatkan 3 unit masing-masing smartboard dengan smart tv itu ialah RM99,000 menyebabkan perbezaan sebanyak RM43,701 bagi setiap sekolah di mana kalau kita kalikan dengan 16 buah sekolah jumlah yang terkumpul kerugiannya ialah lebih kurang RM700,000. Dan sekadar untuk rekod, tuan-tuan dan -tuan sekalian, memang betul sekolah-sekolah ini memang bakal dibekalkan dengan smartboard dan smart TV. Tetapi jumlah untuk satu sekolah yang diperuntukkan ialah RM100,000. Agaknya sebab itulah mereka ini, pegawai-pegawai Teresa Corp ini dikatakan telah menekan harga sampai RM99,000 supaya nak ngam-ngamkan nampak RM100,000 tu. Oh, alang-alang dah ada protokan RM100,000, kita sakau semua sekali, tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi that is a catch. Sepatutnya setiap sekolah, macam saya katakan tadi, menerima 5 unit smartboard dan juga 5 unit smart TV. Tetapi mereka ini sekadar menerima 3 unit masing-masing. Jadi, secara asasnya, kita percayai bahawa Dua unit SmartBot dan juga smart TV ini telah disakau dari setiap sekolah. Dan secara asasnya, tuan-tuan dan sekalian, selepas pendedahan yang terbaru ini, difahamkan Teresa Kok bakal dipanggil oleh SPRM dan bakal disiasat. Dan bila benda ini muncul, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekonyong-konyong anak-anak papa seantero Malaysia mengatakan bahawa, oh, lihatlah betapa adilnya kerajaan madani. Nampak tak? Tak kira lawan ataupun kawan, kalau benda salah, mereka akan tetap siasat. Kalau anda tak percaya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, anda pergilah ke mana-mana saja pos berkaitan dengan skandal rasuah terbaru yang membabitkan ahli Parlimen Seputih dan juga pegawai-pegawainya ini. Pasti inilah ayat yang keluar oleh anak dan papa menunjukkan betapa kerajaan ini adil membantah sakau tak kira lawan ataupun kawan tak kira macam mana kadang sekalipun sebab Perdana Menteri kata kita memang tidak akan membenarkan sebarang bentuk penyakawan. So, oh memang hebatlah nampak macam best kan? Tetapi ada beberapa perkara macam tak add up kat sini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pertamanya, benda ini tahu pun selepas Teresa Kok memaklumkan kepada media. Bukannya SPRM itu yang memaklumkan kepada media. Anda pasang tak? Masa mula-mula cerita tentang bekas pembantu Teresa Kok ni tahan, ianya kita hanya tahu selepas Teresa Kok maklum dekat media. Itu yang pertama. Yang keduanya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sepanjang laporan oleh media berkenaan dengan isu ini, tidak sekalipun memamparkan PC yang dibuat oleh Tan Sri Azam Baki ataupun mana-mana pegawai tertinggi SPRM. Sebaliknya, hanya menurut sumber, menurut sumber, menurut tisakok dan sebagainya. Itu yang kedua. Pelik juga. Sebab kalau kes-kes yang berprofil tinggi seperti ini, memang sepatutnya Tan Sri Azam Baki lah orangnya yang akan memberikan sebarang bentuk uh, maklumat dan juga information kepada media. Betul tak? Macam kes Ismail Sabri, Azam Baki yang ke depan. Macam kes Adun Sabah pun sama juga Azam Baki yang ke depan. Tetapi kes Teresa Kok ini bukan Azam Baki yang ke depan. Sebaliknya segala maklumat yang kita dapat ialah menerusi sumber dan juga dari Teresa Kok itu sendiri. Ha, pelik tak tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Dan yang ketiga, yang paling kelakar sekali sebenarnya, ialah bila media-media terutamanya sinar harian lah. Aku just sebutlah nama kau kan. Sinar harian macam tak nak cakap yang ditahan itu ialah pembantu kepada Teresa Dia cuma kata pembantu kepada seorang ahli parlimen. Oi, kalau pembantu Ismail Sabri laju saja kau kata itulah pembantu mantan Perdana Menteri yang ke-9 Ismail Sabri kan. Tetapi kalau pembantu Teresa tak nak pula kau sebut nama dia. Ya. Eh, hey, kau ni rekan. Mana etika kewartawanan kau orang ni masalahnya? Tetapi tuan-tuan dan puan-puan berbalik kepada argumen saya pada awal video tadi, saya merasakan bahawa benda ini tidak lebih tidak kurang hanyalah merupakan satu taktik untuk meredakan kemarahan rakyat dan juga pertikaian di kalangan netizen betapa SPRM ini buat kerja tak adil dan juga melakukan pendakwaan terpilih. Mana tidaknya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekarang ini kita semua tahu tentang begitu laju sekali SPRM menyiasat dan juga menahan pegawai-pegawai yang dikatakan berkait dengan Ismail Sabri itu. Siap ada bukti 170 juta ringgit dan sebagainya dipampangkan dekat media dan pelbagai perkara lagi. Tetapi netizen dok mempersoalkan tentang mengapakah SPRM gagal untuk bertindak ke atas kes para adun Sabah berhubung dengan skandal tanah yang bernilai bilion ringgit itu sedangkan sudah ada bukti video dipaparkan oleh Malaysia kini. Mereka gagal untuk ambil tindakan kata situ. Betul tak? Siap kata tak nak siasat lagi. Sebab apa tahu? Sebab apa? Tak cukup maklumat dan bukti yang ada telah pun diedit. Video itu video edit kita tak boleh guna. Ha, tapi yang ni kelakalah Kalau betul lah SPRM tahan pegawai kepada Teresa ni disebabkan oleh ucapan Teresa Kok Parlimen, lagi kakak alasan yang tak masuk akal. Nampak tak kat situ? Dan juga untuk menutup tentang kegagalan SPRM menyiasat skandal direct tender yang membabitkan Afrin Syauki iaitu tender RM4 juta di BKL. Jadi, pada pandangan saya, Kes membantu kepada Trisha Kok ini tidak lebih, tidak kurang hanya merupakan taktik untuk mereka menutup sedikit mulut rakyat yang selama ini mempertikaikan tentang ketidakadilan dan juga selective prosecution yang dilakukan oleh SPRM. Kenapa saya cakap macam tu? Macam saya katakan tadi, benda ini tidak dinyatakan oleh Azam Baki sendiri tetapi dinyatakan oleh Trisha Kok. Trisha Kok yang buka cerita ini dekat awam tuan-tuan kan? dan sekarang ini kita tak dengar langsung kenyataan rasmi daripada Azam Baki tak tahulah kod-kod kalau beliau keluarkan kenyataan ini kan tetapi so far yang kita tengok sampailah ke saat saya cek berita ini balik semula siang tadi memang tak ada pun nampak Azam Baki atau sesiapa pegawai teknik SPRM mengeluarkan kenyataan rasmi berhubung dengan kes ini tetapi tak apalah sekarang ini anda kata kalau mereka ini sakau siasat betul-betul dan tolong dakwa tolong dakwa sekiranya kalau terbukti mereka ini ada kes untuk didakwa jangan senyap macam tu je tengok tengok jadi macam kes Vizi Vakuma, mantan menteri sumber manusia. Dia menteri. Anak-anak buah dia buat perangai. Anak-anak buah dia yang kena hukum, ada yang kena berhenti kerja, ada yang kena ditukarkan sebagainya. Tapi tak seorang pun mendapat hukuman dari SPRM dan Sivakumar sendiri, walaupun digugurkan daripada jawatan menteri, tengok-tengok dapat jadi pengurusi GLC. Huh, luar biasa betul. Jangan macam tu tau, tak adil sebenarnya. Tetapi tak takpelah tuan-tuan dan pemerintah kita tengok sajalah drama ini dalam masa yang terdekat ini. Dan mungkinkah drama ini cuba ditutup dengan kisah Azad Nabil dengan Radin? Wallahu a'lam bisawab kita pun tak pasti tetapi kena ingat satu perkara. Kerajaan ini kerajaan mereka. Mereka boleh lakukan apa saja tuan-tuan dan -tuan bos dan. Dan sekiranya kalau apa yang saya nyatakan pada awal-awal tadi itu, macam contoh saya kata kes Trisakok ini lebih kepada tutup orang kata apa isu-isu ketidakadilan SPRM, anda kata kalau benda itu salah, saya minta maaf awal-awal. Tetapi itulah dekat zaman Madani ini macam-macam benda tu jadi. Betul tak Seri Hamzan? Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.